Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada pengurus kursus JMS213 Sejarah Politik Malaysia Moden Dr. Ahmad Dizul Fahmi Muhammad serta rakan-rakan seperjuangan yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan diri saya. Saya Muhammad Adham bin Syahlan nombor metrik JK14150 Palang 22. Saya akan membentangkan tugasan saya yang bertajuk Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dalam bahagian pengenalan, persekutuan merupakan gabungan antara beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran, manakala pentadbiran kerajaan pula terbahagi kepada dua jenis iaitu kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948 telah ditubuhkan pada 1 Februari 1948. Ia juga dikenali sebagai Perlembagaan Malaya 1948. Perlembagaan ini juga merupakan perlembagaan yang pertama mengubah dasar pemerintahan dan pembentukan Tanah Melayu selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua penubuhan ini ditubuhkan bagi menggantikan Malayan Union 1946 yang telah ditolak oleh rakyat tempatan. Ini merupakan satu bentuk usaha yang telah berjaya orang Melayu menuntut Malayan Union dihapuskan serta dapat mengembalikan kedaulatan raja-raja Melayu. Latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 yang pertama adalah penubuhan jawatan kuasa kerja. Penubuhan jawatan kuasa kerja ini ditubuhkan pada 25 Julai 1946. Penubuhan ini bertujuan untuk membincangkan asas-asas perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Dalam penubuhan ini terdapat beberapa wakil yang terdiri daripada Raja-Raja Melayu, wakil AMNO dan pegawai kanan British. Dengan adanya penubuhan ini diharapkan dapat mempertingkatkan keberkesanan, pentadbiran dan pembangunan di Persekutuan Tanah Melayu serta dapat mempercepatkan proses pembentukan negara yang lebih stabil dan maju. Yang kedua adalah cadangan jawatan kuasa kerja. Jawatan kuasa kerja ini telah melaksanakan tugasnya pada awal bulan Ogos 1946 sehinggalah pertengahan bulan November 1946. Oleh itu, ahli jawatan kuasa ini telah menyediakan beberapa cadangan untuk membentuk Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu Antara cadangannya adalah menyatukan semua negeri Melayu dalam satu pentadbiran dan dua buah negeri negeri selat. Yang kedua adalah memulihkan kedudukan dan kedaulatan raja-raja Melayu. Yang ketiga menjaga kedudukan keistimewaan orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Yang keempat menubuhkan dewan perundangan negeri bagi setiap negeri. Yang kelima adalah mengenakan syarat yang ketat untuk mendapat status kewarganegaraan. Dengan adanya cadangan ini, pembangunan dan program-program di setiap negeri dalam Persekutuan Tanah Melayu dapat diselaraskan dan dilaksanakan dengan lebih cekap dan adil. Yang ketiga adalah gerakan nasionalis Melayu radikal. Golongan ini telah membidas kerajaan British kerana mereka telah melakukan rundingan secara tertutup dengan pihak UMNO. Dalam situasi ini, pihak British telah mengetepikan Parti Kebangsaan Melayu Malaya daripada jawatan kuasa kerajaan tersebut. Oleh sebab itu, golongan ini telah bergabung untuk membentuk Pusat Tenaga Rakyat Putra. Gabungan ini terdiri daripada beberapa pertubuhan Melayu seperti Parti Kebangsaan Malaya PKMM, Angkatan Pemuda Insaf API, Gerakan Angkatan Muda Geram, Hizbul Muslimin, Barisan Tani Malaya Batas dan Angkatan Wanita Sedar. Awas! Gerakan ini juga dianggap radikal dan memainkan peranan penting untuk mencapai semangat kebangsaan serta berusaha ke arah kemerdekaan. Yang keempat, Gabungan Putra AMCJA. Golongan bukan Melayu juga menubuhkan All Malaya Council of Joint Action (AMCJA) yang dipengerusikan oleh Tan Cheng Lock. Golongan ini beranggapan bahawa pihak British akan tunduk kepada tuntutan pihak UMNO oleh itu mereka juga beranggapan bahawa penubuhan jawatan kuasa kerja ini tidak demokratik. Hal ini telah menyebabkan AMCJA ini bergabung dengan Putra. Gabungan AMCJA ini terdiri daripada Pan Malayan Federation of Trade Union PMFTU, Malayan Democratic Union, Malayan Indian Congress. Gabungan kumpulan ini telah menolak perjanjian persekutuan. AMCJA juga turut membantah kerana ahli jawatan kuasa kerja tidak mempunyai wakil bukan Melayu. Putra dan AMCJA menganggap bahawa perlembagaan persekutuan tidak demokratik. Yang kelima adalah sumbangan nasionalis Melayu radikal. Golongan nasionalis Melayu radikal ini telah melaungkan perjuangan kemerdekaan sejak penghujung tahun 1930-an. Mereka juga mempunyai matlamat perjuangan iaitu membebaskan tanah air daripada penjajahan, menyatukan semula semua tanah Melayu dan enggan berkompromi dengan penjajah untuk mencapai kemerdekaan. Selain itu, golongan ini juga turut memperjuangkan hak keistimewaan semua kaum dalam sesebuah negara serta memberikan penekanan kepada hak kebebasan bersuara, berhimpun dan menedbikkan akhbar. Sebagai contoh Akhbar Suara Rakyat yang diterbitkan oleh Ahmad Bostaman sebagai wadah untuk membuka minda rakyat ke arah idea yang ingin bebas dan merdeka. Seterusnya, golongan nasionalis Melayu radikal ini juga turut memperjuangkan pembelaan terhadap ketidakadilan. Mereka berjuang atas prinsip dan falsafah para pejuang ini bukan hanya sekadar menjadi tokoh setempat malah turut melangkaui jarak sempadan dan kenegerian sehingga digelar tokoh politik nasional yang terakhir adalah cadangan putra AMCJA Putra AMCJA telah menentang rangka perjanjian persekutuan. Mereka tidak bersetuju dengan perwakilan jawatan kuasa kerja yang hanya diwakili oleh UMNO, raja-raja Melayu dan British. Gabungan ini turut memberikan beberapa cadangan terhadap perlembagaan rakyat sebagai jalan alternatif kepada perjanjian persekutuan. Putra juga mencadangkan bahawa kedudukan bahasa Melayu pertahanan dan hal ehwal negeri syarat kewarganegaraan tanah Melayu serta bendera dan lagu kebangsaan manakala AMCJA pula bercadang bahawa penyatuan tanah Melayu dengan Singapura sebuah kerajaan pusat yang kuat raja-raja Melayu sebagai raja perlembagaan kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu, adat istiadat dan agama Islam serta syarat kewarganegaraan. Pada pengakhiran bulan Mac 1947, cadangan yang diberikan oleh Putra dan AMCJA ini telah dipersetujui dan digabungkan untuk membentuk perlembagaan rakyat. Dalam perlembagaan ini, pihak British telah menolak perlembagaan rakyat dan seterusnya menerima perjanjian Persekutuan Tanah Melayu yang digubal oleh jawatan kuasa kerja Faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 yang pertama adalah penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Orang Melayu, raja-raja Melayu, cendekiawan Melayu dan UMNO telah berganding bahu membantah pelaksanaan Malayan Union. Hal ini disebabkan oleh Malayan Union memberikan kesan buruk kepada raja-raja Melayu dan orang Melayu. Bantahan orang Melayu terhadap Malayan Union ini dapat disaksikan oleh ahli parlimen British. Mereka juga telah memberitahu perkara tersebut kepada Dewan Parlimen British selepas kembali ke England. Gamans pula telah menyatakan bahawa sekiranya pihak British melaksanakan rancangan Malayan Union, keadaan keadaan di tanah Melayu akan menjadi huru hara. Oleh sebab itu, semasa penentangan dan bantahan dilakukan, persediaan untuk mengubal perjanjian Persekutuan Tanah Melayu telah dilaksanakan melalui rundingan Raja-Raja Melayu, AMNO dan British. Faktor yang kedua adalah cadangan Raja-Raja Melayu dan AMNO. Malcolm MacDonald, Gubernur General dan Sir Edward Jen, Gubernur Melayan Union, mengadakan pertemuan dan rundingan dengan Raja-Raja Melayu di Kuala Kangsar pada 27 Mei 1946 untuk menyelesaikan konflik masyarakat Melayu dengan kerajaan British berdasarkan isu Melayan Union. Dalam pertemuan tersebut, Raja-Raja Melayu telah mencadangkan beberapa perkara seperti penubuhan persekutuan bertaraf naungan dan bukannya tanah jajahan, perjanjian baharu untuk menggantikan Malayan Union, jawatan pesuruh jaya tinggi menggantikan Gabenar, Raja berkuasa dalam perundangan dan perkataan negeri-negeri Melayu perlu muncul dalam persekutuan yang baru. Faktor yang ketiga adalah sokongan pentadbiran British. Pentadbiran British menyokong konsep persekutuan kerana dapat mewujudkan keamanan, kestabilan dan kemajuan ekonomi. Dalam pada itu, terdapat pegawai British yang mendorong British membentuk persekutuan tanah Melayu. Antaranya ialah Sir Edward, Jen, Malcolm MacDonald, Gammons, Rollins, Bradel dan beberapa yang lain. Pada ketika itu juga, Sir Rep Hon mencadangkan agar British melibatkan raja-raja Melayu dalam pentadbiran berasaskan perlembagaan. Contohnya, memberikan kuasa tertentu kepada Sultan dalam majlis negeri dan majlis perundangan. Pada bulan Mei 1946, Sir Edward Jen bertemu dengan wakil UMNO di Pulau Pinang. Seterusnya, pada 18 Julai 1946 di King House, Kuala Lumpur, British memberi peluang kepada Dato' On Jaafar dan raja-raja Melayu untuk memberikan cadangan balas. Pembentukan ini telah mewujudkan sistem politik yang stabil dan sekaligus dapat mendorong pelabur luar untuk melabur di negara ini. Oleh itu, British juga perlu melaksanakan dasar dekolonisasi yang disarankan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu melalui Piagam Atlantik. Seterusnya pula adalah ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu 1948. Yang pertama adalah pentadbiran Persekutuan dibentuk menerusi gabungan sembilan buah negeri Melayu dan dua buah negeri Selat manakala Singapura kekal sebagai tanah jajahan British yang berasingan. Dalam sistem pentadbiran ini, Kerajaan Persekutuan diketuai oleh seorang pesuruh jaya tinggi British yang mempunyai kuasa eksekutif. Ia juga bertanggungjawab dalam hal kewangan serta hal-hal lain yang mempunyai kepentingan bersama. Majlis Mesyuarat Persekutuan dan Majlis Perundangan Persekutuan ditubuhkan bagi membantu Pesuruhjaya Tinggi British dan ia terdiri daripada ahli rasmi dan tidak rasmi. Ahli tidak rasmi merupakan ahli yang dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi pada peringkat permulaan manakala ahli atau Majlis Perundangan Persekutuan pula terdiri daripada pelbagai kaum. Yang kedua adalah kuasa raja-raja Melayu se Sesebuah majlis raja-raja dibentuk untuk membolehkan raja-raja Melayu memberikan pandangan dalam perkara tertentu. Bagi peringkat negeri pula, Sultan bertanggungjawab mengesahkan rang undang-undang yang diluluskan dalam Dewan Perundangan Negeri. Yang ketiga adalah perundangan. Majlis Perundangan Persekutuan diketuai oleh Pesuruh Jaya Tinggi. Bidang kuasa Majlis Perundangan Persekutuan merangkumi hal ehwal luar ketenteraman awam, kehakiman, perdagangan, komunikasi dan percukaian. Rang undang-undang juga perlu mendapat perkenan raja-raja Melayu melalui Majlis Raja-Raja. Akhir sekali kewarganegaraan. Sistem kewarganegaraan ini terbahagi kepada dua iaitu kewarganegaraan secara kuat, kuasa undang-undang dan kewarganegaraan secara pendaftaran. Kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang Jus Soli hanya terbuka kepada rakyat raja dan rakyat British. Permohonan yang lahir di luar negeri ayahnya mestilah rakyat raja dan rakyat British. Penduduk asal dari negeri Melayu yang lahir sebelum semasa atau selepas tarikh perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Oleh itu, rakyat raja dan mereka yang telah serasi memahami adat resam dan bertutur dalam bahasa setempat boleh memohon melalui mana-mana undang-undang yang dikuat kuasa dikuat kuasakan seterusnya kewarganegaraan secara pendaftaran. Mereka yang dilahirkan dalam Persekutuan Tanah Melayu serta bermaustautin selama 15 tahun daripada tempoh 20 tahun dari hari permohonannya. Malah seseorang itu juga perlu mempunyai tingkah laku yang baik dan tiada rekod jenayah, menguasai bahasa Melayu dan Inggeris serta bersetuju akan taat setia kepada Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya pula adalah kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Yang pertama adalah mengembalikan kedudukan raja-raja Melayu. Persekutuan Tanah Melayu 1948 telah mengembalikan kuasa serta kedudukan raja-raja Melayu majlis raja-raja ini telah diwujudkan melalui peruntukan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 yang dipengerusikan oleh seorang daripada raja-raja Melayu. Keanggotaannya pula terdiri daripada sembilan orang raja Melayu. Dalam pentadbiran ini, Pesuruh Jaya Tinggi sentiasa memastikan bahawa bidang kuasa kerajaan persekutuan mestilah dirujuk melalui raja. Kesan yang kedua adalah menjaga kedudukan kedudukan istimewa orang Melayu. Pembentukan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 telah mengistiharkan kedudukan keistimewaan orang Melayu serta kepentingannya yang sah terhadap kaum lain. Kesan yang ketiga adalah membuka ruang kewarganegaraan. Pembentukan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 telah membuka ruang kepada orang bukan Melayu supaya dapat menjadi taraf kewarganegaraan. Orang Melayu juga diiktiraf sebagai penduduk asal yang diberikan taraf kedudukan yang istimewa. Kesan yang terakhir adalah dapat mewujudkan kerjasama antara kaum. Kerjasama kaum amatlah penting dalam usaha memupuk semangat perpaduan. Ini dikatakan demikian kerana Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini telah membuka jalan ke arah perpaduan dan kerjasama antara kaum melalui penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum atau Communities License Committee. CLC. Cadangan CLC ini kebanyakannya dimasukkan ke dalam usul perundangan yang telah diluluskan oleh Majlis Perundangan Persekutuan. Hal ini jelaslah bahawa jawatan kuasa ini telah berjaya memupuk persefahaman antara pemimpin yang terdiri dari pelbagai kaum. Tuntasnya Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini telah merintis kepada pembentukan Perlembagaan Tanah Melayu 1957 yang sekaligus membawa kemerdekaan terhadap Tanah Melayu. Secara keseluruhannya, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu merupakan satu usaha untuk menyatu padukan negeri-negeri di Tanah Melayu supaya dapat membentuk satu sistem pemerintahan pusat perlembagaan ini juga bertujuan untuk memberi hak kewarganegaraan yang lebih terbuka kepada orang Melayu dan juga keutamaan kepada British dalam sistem pentadbiran. Dalam penubuhan perlembagaan ini terdapat penentangan keras terhadap orang Melayu yang merasakan hak istimewa mereka tergugat. Sekian terima kasih.